车房，载着无咱的遗憾。深夜的巷仔口，淡薄心。Hai semua, saya Fasha Sanda. Saya perhatikan ramai rakan seangkatan dalam industri seni dari artis hinggalah kru di sebalik tabir terkesan dengan wabak yang melanda ini. Jadi saya bersyukur kita bakal mendapat vaksin nanti. Saya akan mendaftar dan mengambil vaksin ini. Vaksin bukan sahaja melindungi diri kita, malah komuniti kita. Ikuti nasihat pakar-pakar kesihatan kita. Jangan mudah percaya berita palsu di internet. Ingat, lindung diri, lindung semua. Yang kami faham pakai mask. Jarak mesti at least 1 meter. Wash hand frequently. Tak mestilah pakai facial mask. Penjarakan sosial. First of all, macam kita masuk mall kah, sini-sini kedai, mesti scan. Sentiasalah jaga doktor. Kita jaga kita. Kita jaga kita. Kita jaga kita. Kita jaga kita. You 林志文。